Apa makna kalimah ilahun dan apa makna kalimah rabbun? Apa maknanya? Kamu tahu. Tapi tahu sepintas lalu je lah. Ilahun maknanya Tuhan. Rabbun maknanya juga Tuhan. Tapi tentulah ada perbezaan. Maksudnya, ilahun itu ialah Allah itu sebagai ilah, sebagai Tuhan yang mesti kita taat, yang kita mesti puja, yang kita mesti sembah. Karena ilah itu bermakna Allah itu Tuhan yang maha agung, yang maha besar, yang maha hebat, yang maha berkuasa. Jadi ilah itu rujuk kepada semua sifat-sifat keagungan dia, kebesaran dia, kehebatan dia. Sebab itu bila kita sebut ilah itu, mestilah ada kesannya dalam hati kita, iaitu takut. Kalau kita berdepan dengan binatang buas, katalah harimau, singa ke gajah, tentu kita takut. Itu baru binatang buas. Ini Allah yang maha agung, yang maha besar, yang maha hebat, yang maha garang. Ya? Tak ada rasa apa. Kenapa tak ada rasa apa? Kerana tak faham. Sehingga kita baca apa tu, syahadah apa, tak ada rasa apa. Asyhadu an la ilaha illallah, baca. Padahal ilah disebut. Jadi cubalah kita masing-masing selalu biasakan untuk memahami kalimah ilahun dan rabbun. Rabbun juga maknanya Tuhan, tapi Tuhan yang mempunyai berbagai sifat kesempurnaan, tempat pergantungan hati kita. Hati kita tak akan bergantung kepada yang lain daripada Allah sebagai Rabbun. 100% hati kita bergantung pada Rabbun, Rabbul Alamin. Ya. Rabbun artinya Tuhan yang maha sempurna. Urusannya, rahmatnya, nikmatnya, keampunannya, kasih sayangnya, perlindungannya. Dia sajalah yang mampu mendatangkan manfaat mudarat. Jadi kalau gitu, Allah sajalah tempat pergantungan hati kita, tidak yang lain. Itu yang dinamakan tawakal. Memang tuan-tuan ni dalam pengalaman saya, sejak saya belajar agama di sekolah agama Johor, sekolah Arab luar, kuliah Islam, masuk Universiti Maya, tak ada guru-guru agama saya yang menekankan untuk memahami ilahun dan rabbun. Tak ada. Maknanya tauhid itu diajar, tapi itu saja. Sedangkan konsep ilah dan konsep rabbun itu menjadi asas akidah kita. Betulnya tauhid seseorang bila seorang itu faham konsep ilahun dan konsep rabbun. Tak faham, memang lemahlah iman. Bagaimana pentingnya
Ya, ilahun dan rabbun ini dapat kita telitikan dalam Quran. Seorang mukmin tu mesti sentiasa ingat namanya, kewujudannya, ilah, uluhiyahnya, dan rububiyahnya. 4 perkara. Ingat namanya Allah, ingat wujudnya, ingat uluhiyah, keagungannya, dan rububiyah, kesempurnaannya. Wajib. Tapi Allah nyatakan dalam Quran ringkas saja. Jadi daripada ilah, maka timbullah istilah uluhiyah. Daripada ilahun, jadilah uluhiyah. Apa makna uluhiyah? Sifat-sifat keagungan, kebesaran Allah. Kalau kita sebut uluhiyah, ini tentang sifat-sifat keagungan Allah. Daripada Rabbul, rububiyah, sifat-sifat kesempurnaan Allah. Daripada sinilah timbul tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Pahaman Wahbi mengutarakan, menekankan tauhid uluhiyah, rububiyah. Bukan semua salah, ya. Ajaran tauhid uluhiyah rububiyah Wahbi itu bukan semua salah, ya. Ada bagian-bagian yang betul. Bagian yang betul mana? Bila sebut uluhiyah, ini sifat-sifat keagungan Allah. Orang Wahbi pun kata itu. Bila sebut rububiyah, ini sifat-sifat kesempurnaan Allah. Orang Wahbi pun kata gitu. Nanti bila dah dihurai lebih lanjut, nanti di sana berbeza. Orang kafir pun ada tauhid rububiyah. Kita kata tak ada, sebab orang kafir tak pernah pun mengucap 2 kalimah syahadah. Macam mana ada tauhid? Ya. Cuba setelah ini nanti ya tuan-tuan, tulis, ingatkan betul-betul ilahun dan rabbun. Kenapa bila berdoa, ya, kita gunakan Rabb? Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa qur rabbi zidni ilma. Qul a'udzu bi rabbin nas. Kenapa kalau berdoa gunakan Rabbun? Memanglah sesuai. Karena Rabbun itu Tuhan yang mempunyai sifat-sifat kesempurnaan. Dia sajalah yang mampu memberikan manfaat dan mudarat, kebaikan dan sebalik keburukan. Jadi sesuailah bila kita berdoa dengan Rabbun. Tapi bukan tak boleh menggunakan ilah, boleh juga. Tapi kita jarang temui kalau berdoa menggunakan ilah. Tapi kebanyakan Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Ada orang baca ilahana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Tak ada, ya. Tapi Rabb. Jadi di sini kita nampak, kita perlu faham kalimah ilah, kalimah Rabb. Lebih-lebih lagi kita orang yang bertarekat, berzikir. Satu hari disergah. Awak tarekat apa nak sergah ni? Apa zikirnya? Allah, Allah, Allah. Oh, bagus. Allah itu ilahuna, Allah itu Rabbuna. Cuba terangkan apa maknanya. Ada tak awak amalkan dalam zikir?
Tak ada lah. Kita sebut Allah saja. Kan itu menunjukkan kita tak faham, kita jadi tak faham. Jadi orang pelik. Kalau kita mengaku Allah sebagai Tuhan kita, kita tak jelas tentang uluhiyah Allah, rububiyah Allah memang. Sebab tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah itu macam kaki kiri kanan kita. Kalau burung macam sayap kiri kanan. Kalau manusia macam kaki ya, kiri kanan. Kalau orang pincang macam mana jalan? Tuan-tuan boleh bayangkan. Kalau pincang, orang pincang, jalannya tak betul. Begitu juga kalau pincang, tauhid uluhiyah rububiyah, hidupnya tak betul. Katalah kaki kanan itu uluhiyah, kaki kiri itu rububiyah. Kalau kaki kanan cacat, maknanya tauhid uluhiyah cacat. Inilah yang apa? Selalu melakukan dosa. Kalau kaki kanan elok, dia taat. Tapi kalau kaki kiri cacat, kaki kanan elok, dia taat. Karena kaki kiri cacat, tak betul juga. Tak ada tawakal kepada Allah. Tak ada tawakal kepada Allah. Takwa ada, tawakal tidak ada. Ada satu ayat dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Kalimah wasatan. Demikianlah kami jadikan kamu umat Nabi Muhammad SAW sebagai ummatan wasatan. Kalau kita tengok kamus, wasatan itu maknanya pertengahan. Pertengahan. Itu makna bahasa. Tapi maksudnya seimbang. Seimbang. Kalau di dalam kitab-kitab tasawuf, sebagaimana seimbangnya sayap burung kiri dan kanan. Begitu juga bagaimana seimbangnya kaki kita kiri dan kanan. Kalau tak seimbang karena sakit misalnya, terpijak paku. Macam mana? Dah tak seimbang kan? Cacat. Kalau kena potong kerana kencing manis, jalan ini dah tak betul. Jadi ummatan wasatan itu seimbang pandangan umat Nabi Muhammad ini terhadap uluhiyah dan rububiyah Allah. Tak boleh salah satunya kuat, salah satunya lemah. Mesti seimbang. Baru dinamakan ummatan wasatan. Yang seimbang itulah yang terbaik. Kuntum khairu ummatin. Kamu adalah sebaik-baik umat. Kenapa? Karena seimbang pandangan umat Nabi Muhammad ini terhadap uluhiyah dan rububiyah Allah. Bila seimbang, wasatan, jadilah sebaik-baik umat. Terutamanya orang yang berzikir, bertarekat, selalu sebut Allah, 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 Allah. Tapi kita tak kenal dua sifatnya yang penting, iaitu ilahun dan rabbun. Kan sayang, sangat sayang.
Nabi Muhammad pernah bersabda ya, ana a'rafukum billah wa asuddakum khawfan minhu. Aku adalah manusia yang paling kenal Allah di kalangan kamu. Dan aku adalah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Kata apa? Paling kenal uluhiyahnya dan rububiyahnya. Maka paling takut, paling taat. Ketaatan Nabi itu karena takut kebesaran Allah. Tauhid uluhiyah Nabi itu betul, taat. Tapi disambung tentang hujung hadis ini dengan ayat Quran. Ujung hadis ini bukan kata-kata Rasulullah, tapi kata-kata Rasulullah yang disebut oleh Allah dalam Quran, yaitu wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Hari itu saya dah suruh tuan-tuan tengok Coba siapa yang ada handphone cuba tengok. Wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Kalimah adri. Cuba tengok. Ni ada handphone ni penting ni. Tak disuruh tengok, disuruh dah tak mau tengok. Patut juga tak tahu. Tak tahu bahasa Arab. Saabadi seorang ni. Ada. Wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Ada sekali saya disebut dalam Quran. Satu kuliah hari tu saya suruh cari, ada yang dah jumpa dah lupa kan. Tak ada yang minat untuk catat. Cuba Ustaz Abadi. Ayat apa? Surah tengok bila saya timbulkan masalah ni, uluhiyah, rububiyah, tercengang. Wama adri ma yaf'alu bi wala bikum. Ini tauhid rububiyah. Nabi kata, aku paling kenal Allah di kalangan kamu. Aku paling takut, paling taat kerana memandang uluhiyahnya. Tapi Nabi terus memandang rububiyahnya. Wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Walaupun begitu aku tak tahu nasib aku di akhirat nanti. Apa yang Allah lakukan? Masukkan ke surga, ke neraka, aku tak tahu. Begitu juga kamu, walaupun kamu umat aku, orang beriman, aku pun tak tahu nasib kamu di akhirat nanti. Ini kan Rasulullah memandang rububiyah Allah dengan sempurna. Memandang uluhiyah sempurna, jadi dia taat. Memandang rububiyah Allah dengan sempurna, menjadi dia tak tahu nasib dia. Sepatutnya dia tahu. Sebab dia paling taat, paling alim. Patutnya dia tahu tempatnya di surga dari segi akal. Tapi bila memandang rububiyah Allah, Nabi kata, wa ma adri. Aku tak tahu nasib aku di akhirat nanti, masukkan ke surga, ke neraka. Begitu juga nasib kamu, walaupun kamu umat aku, beriman, beramal saleh, buat kebajikan banyak. Ini tauhid rububiyah. Bergantung harap kepada rahmat Allah, tidak bergantung harap kepada yang lain, sehingga amalan pun tak boleh jadikan tiket untuk masuk surga. Ini marah orang. Ini dipandang dari sudut tauhid, dipandang dari sudut syariat. Memanglah nak masuk surga buat amal soleh. Siapa buat amal soleh masuk surga, siapa buat jahat masuk neraka. Itu syariat. Dari segi hakikat tidak begitu.
Jadi Nabi itu bercakap dari sudut hakikat. Hakikat apa? Uluhiyah Allah dan rububiyah Allah subhanahu wa ta'ala. Aku adalah orang yang paling kenal Allah di kalangan kamu, dan aku adalah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu, maknanya paling taat, paling banyak ibadat. Walaupun begitu, aku tak tahu nasib aku dan nasib kamu di akhirat nanti. Apa yang Allah akan lakukan, aku tak tahu. Ini tauhid rububiyah. Tidak bergantung kepada amal, bergantung pada rububiyah Allah yang sempurna. Boleh faham? Tulis dalam hati, ilahun dan rabbun. Di dalam surah Fatihah, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah ini disebut di mana? Jawabannya disebut dalam ayat yang kelima. Iyyaka na'budu. Engkau saja ya Allah yang aku sembahkan, engkau sajalah ilah. Wa iyyaka nasta'in. Itu tauhid rububiyah. Karena engkau sajalah yang maha sempurna. Kasih sayangmu, urusanmu, ilmu, semua sempurna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini hakikat tauhid uluhiyah dan rububiyah. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَنْفُسِ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillah itu tauhid uluhiyah, wa inna ilaihi raji'un itu tauhid rububiyah. Kalau betul tauhid uluhiyah rububiyah diuji oleh Allah, dia sabar. Yang tak sabar itu tak betul tauhidnya. Kan nabi dan rasul itu diuji oleh Allah dengan ujian yang kalau kita tak mampu, ya. Misalnya Nabi Allah Yunus AS diuji oleh Allah masuk dalam perut ikan. Perut ikan tu tuan-tuan, ulama kata gelap betul. Dalam perut ikan sudahlah gelap, dalam lautan lagi, bawah sana pula, bukan atas. Itu ujian Allah. Tapi Nabi Allah Yunus tetap memandang rububiyah Allah. Allah sajalah yang boleh menyelamatkan dia. Lalu beliau bercakap, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dia memandang rububiyah Allah. Dan akhirnya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tauhid rububiyah. Malahan Allah puji dia. Laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Sekiranya Yunus AS itu tidak menjadi orang yang bertasbih berterusan, nascaya ia tinggal dalam perut ikan itu sampai hari kiamat. Ini satu doa baik, tuan-tuan. Ya. Satu doa yang paling baik. Ya. Saya ajarkan pada jemaah kita yang bukan jemaah, yang menghadapi masalah-masalah besar. Cara bacanya macam mana? Satu malam. Lepas isyak tu bolehlah tidur sekejap. Bangun, tak boleh tidur balik. Sampai subuh. Baca apa dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kita gambarkan kita ni macam dalam perut ikan macam Nabi Allah Yunus. Kan tuan-tuan banyak ajat nak kaya. Ini nak pilihan raya mana tahu nak jadi calon. Boleh. Ramai berjaya.
La ilaha illa anta subhanaka. Sebab ucapan Nabi Allah Yunus itu bunyi begitu, tapi dalam hatinya dia memandang rububiyah Allah. Nabi Yunus yang di dalam perut ikan tu, ikut istilah Quran, Nabi Yunus itu menjadi seorang al-muttarru. Wa man yujibu du'a wa man yujibu al-muttarra idza da'a. Siapakah yang mengkabulkan doa orang yang muttarru? Kalau tidak Allah. Jadi keadaan Nabi Allah Yunus itu dalam perut ikan itu adalah keadaan al-muttar. Kan kadang-kadang kita ni diletakkan oleh Allah dalam keadaan al-muttar. Bukanlah dalam perut ikan, dalam masalah yang kita hadapi. Kita kuatkanlah rububiyah, pandangan rububiyah hati kita kepada Allah, rububiyah Allah. Ya Allah, Engkau saja yang boleh menolong aku. Hilang usaha, habis usaha, hilang daya, hilang usaha. Semua pandang Allah saja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Cuba amalkan tuan-tuan, jadi jutawan. Besok dah jadi jutawan, ikhtiarkan pada kita. Ya? Boleh tak? Boleh. Apa tak bolehnya? Tapi biasa yang cakap boleh itu dia tak buat. Yang diam saja tu. Yang diam saja. Yang diam saja tu, oh aku nak buat lah. Besok ramailah jadi jutawan ni. Kita minta Allah Ta'ala yang memberi, ya? Minta lah. Kita minta jadi jutawan tu, keadaan kita ni al-muttarru, seperti Nabi Allah Yunus dalam perut ikan. Baca terus. Tapi nak sungguh-sungguh lah. Nabi Yunus AS dalam perut ikan tu, ada setengah orang kata 3 hari. Ada setengah riwayat berminggu-minggu. Mana betul tak tahulah. Allah saja yang tahu. Tapi lama lah. Cuba-cuba. Siapa cuba? Nak jadi jutawan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, aku ni mesin sangat. Kau keluarkanlah aku daripada keadaan miskin ni jadi jutawan. Pandang Allah saja. InsyaAllah boleh. Jadi dalam adab kita dari Allah, pertama nak ingat namanya. Ingat namanya. Karena itu ada tak zikir sebut Allah disyariatkan ke tidak? Ada, disyariatkan. Sebab kita mesti ingat sebut Allah. Itu adab kita dari Allah. Yang kedua, ingat wujudnya. Supaya wujud Allah itu dapat kita yakini sebati dengan fikiran kita. Sebab Allah saja kita ingat wujudnya. Ingat uluhiyahnya, keagungannya, dan ingat rububiyahnya. Ingat uluhiyahnya, hati kita takut. Hati kita takut kepada Allah, menjadikan kita bertakwa kepada Allah, taat kepada Allah. Ingat rububiyahnya, hati kita jadi tenang. Penuh bergantung harap sepenuhnya pada rububiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah adab yang Allah ajarkan kepada kita. Ini bukan ajaran orang sufi. Ajaran Allah, ya. Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat uluhiyah dan rububiyah ini bukan ajaran orang-orang sufi. Tapi ajaran Allah dalam Quran. Di mana?
dalam ayat 56 surah Al-A'raf. Ayat 56 surah Al-A'raf. Satu masa dulu kata saya, catatkan ni. Ini sangat penting. Ayat ini ada 3 bahagian. Bahagian permulaan, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiyah. Bahagian kedua, wad'uhu khawfan wa tam'a. Inilah adab kita kepada Allah. Bahagian yang ketiga, inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Kalau kita boleh jaga adab kita terhadap Allah, 4 ni, ingat nama, ingat wujud, ingat uluhiyah, rububiyah, insya-Allah kita menjadi golongan muhsinin yang akan dikurniakan oleh Allah berbagai rahmat. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Kita perlu ulang-ulang lah ni, uluhiyah, rububiyah. Kita ke masjid, keluar-keluar, kasut kita yang baru hilang. Macam mana? Itu nak guna tauhid apa? Tauhid rububiyah lah. Pernah saya bercakap macam ni tuan-tuan pada satu masa dulu. Lepas tu kita buat lawatan ke Kelantan, tak salah. Ada apa sana? Kita sembahyang di Masjid Muhammadi. Keluar daripada masjid itu, jemaah saya, kasutnya masa itu harga 200 lebih tu. Paling mahal lah. Hilang. Macam mana tu? Udahlah tauhid rububiyah. Alhamdulillah. Tenang saja. Ya Allah, Engkau bagi kasut ni, Engkau juga yang ambil. Tapi kalau tidak tauhid rububiyah, tentulah kita marah-marah. Di masjid nak curi kasut. Macam-macam kita boleh bercakap ni. Kalau betul tauhid rububiyah, senang saja. Dada kita pun lapang. Alhamdulillah. Ya Allah, Engkau bagi baiknya, jauhkan buruknya. Siapa yang selalu tahajud malam? Orang tahajud malam pun Allah ajar 4 perkara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yada'una rabbahum khawfan wa tam'a. Yada'una rabbahum Allah, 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 Allah. Ingat wujudnya. Khawfan, ingat uluhiyahnya. Wa tam'a, ingat rububiyahnya. Berzikir Allah, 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 la ilaha illallah. Ini maknanya tuan-tuan, konsep tauhid uluhiyah rububiyah ini sangat penting. Karena mesti kita hayati sepanjang masa, siang dan malam, jaga maupun tidur. Kalau kita ingin tahu Nabi Muhammad itulah, sentiasa ingat Allah, ingat wujudnya, jalal dan jamal. Sahabat-sahabat pun begitu. Kalau dalam Quran, ialah golongan ulul albab. Golongan ulul albab. Innama yatadzakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab saja dapat tazakkur. Ingat namanya, ingat wujudnya, jalal dan jamalnya. Atau uluhiyah dan rububiyah. Ini Allah akui. Allah sebut dalam Quran. Innama yatadzakkaru ulul albab. Yang kita la'al yadribullahu amsala linnasi la'allahum yatadzakkaru. Mudah-mudahan manusia itu tazakkur.
Tazakkur itu ingat nama Allah, ingat wujudnya, jalal dan jamalnya atau uluhiyah dan rububiyahnya. Sentiasa begitu. Ada siapa nak bertanya? Ya, malam ni dua kalimah saja. Ya, apa dia? Ilahun dan Rabbun. Arab-Arab masing-masing boleh faham dan Arab-Arab masing-masing boleh khayati, ya. Ada pertanyaan? Kita kadang-kadang berhadapan dengan orang yang memandang pahala. Dia mesti macam mana pun mesti sembahyang berjemaah, macam mana pun. Ini susah kita nak cakap tentang tauhid, uluhiyah dan rububiyah. Semuanya ketetapan Allah, tetap dan benar. Orang beribadat kejar pahala itu mencacatkan tauhid rububiyah, ya. Mencacatkan tauhid rububiyah, ya. Sebab bila dia kejar pahala, bukan tak boleh, ya. Yang kata kejar pahala tak boleh. Sebab dalam Quran dan Sunnah kita disuruh buat baik, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fastabiqul khairat, berlumba-lumbalah kamu buat baik, supaya dapat pahala, kan. Tapi bila kita dah buat baik, kita tak boleh bergantung kepada kebaikan kita pahala. Tak boleh dari segi hakikat ni. Di syariat boleh. Dari segi hakikat mencacatkan tauhid rububiyah. Macam Nabi, dia bergantung pada rububiyah Allah, tidak bergantung pada amalan. Ada sebuah hadis, ya, di mana Rasulullah bersabda, la yanju ahadukum bi amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Seseorang kamu tidak akan berjaya dari siksa neraka disebabkan amal-amal solehnya. Lalu sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, adakah engkau juga begitu ya Rasulullah? Qala na'am, ya aku juga begitu. Aku tak akan selamat dengan amal-amal solehku, illa kecuali ayyataghammadani Allah, illa ayyataghammadani Allah bi rahmatih. Kecuali apabila Allah melimpahkan rahmatnya ke atas diriku. Kata-kata Nabi ini mengajak kita supaya kita bergantung pada rahmat Allah. Jangan bergantung pada amal salih. Tapi janganlah kita tak beramal. Macam orang yang belajar ilmu hakikat. Oleh kerana mereka yakin kita masuk surga, masuk neraka ni semata-mata rahmat Allah, jadi tak payahlah nak beramal. Sembahyang tidak, itu dah salah. Kerana syariat mesti kita lakukan, hakikat kita pegang. Ada syariat, ada hakikat. Hakikat tak boleh dipisahkan dengan syariat. Kalau kita buka YouTube tu, ya, guru-guru yang ajar ilmu hakikat ni ada banyak jenisnya. Ada yang terus tak perlu beribadat, sembahyang, puasa, semua tak buat. Ya. Kerana apa? Kerana mereka dah betul-betul duduk dalam rahmat Allah. Hakikat rahmat Allah semata-mata. Jadi tak betul, ya. Tapi ada juga mereka yang ngajar ilmu hakikat ni dekat YouTube tu, yang saya perhatikan, dia kata walaupun kita dah belajar hakikat,
Janganlah tinggalkan syariat. Lalu disebut al-haqiqatu bila syariatin batilah. Hakikat yang tidak ada syariat batal. Artinya tak guna. Ada juga yang macam tu. Tapi kebanyakannya bila mereka ni dah pegang hakikat, belajar hakikat, mereka ni tak buat. Semayang, puasa, apa semua tak buat. Kerana mereka yakin urusan masuk neraka, masuk surga ni urusan Allah. Jadi bila pandang duduk dalam hakikat itu, okeylah. Ini tak betul. Sebab Nabi Muhammad, Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul semuanya buat apa yang Allah suruh, lalu bertawakal. Contoh yang kita pegang ialah Nabi Muhammad SAW, para sahabat. Mereka sangat mengetahui golongan orang mukmin di zaman awal sangat faham tentang uluhiyah rububiyah. Mereka sangat taat kepada Allah. Jadi itulah jawapannya. Jadi macam mana kita nak letakkan diri kita? Kita beramallah sungguh-sungguh. Lalu kita bergantunglah kepada rahmat Allah. Ayat 58 surah Yunus Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Ya Muhammad, kau ajarkan umatmu supaya umatmu itu berasa suka gembira kerana telah menerima berbagai kurniaan dan rahmat Allah. Kalau kita dah beribadat, kita naklah pandang apa kurnia dan rahmat Allah, nikmat dan rahmat Allah. Jangan kita pandang amalan kita. Ini ayat Quran, tak salah ayat 58 surah Yunus. Yang tadi itu hadisnya la yanzu ahadukum bi amalihi. Ada lagi nak tanya? Okeylah. Ada lagi? Siapa tak tahu nak tanya, pasingkan pada yang tahu tanya. Siapa yang malu, pasingkan pada yang tak malu. Tanya ni malu tau. Apa nak malunya? Janganlah tanya macam budak-budak, ya. Ya. Biasanya kalau macam tuan ajar kita cuba amal-amal biasanya makan masa juga nak dapat punya Allah tu kan. So kena ada bukti kena sabar lah. Nak dapat apa, nak dapat punya Tuhan tu yang macam nak faham apa yang Tuhan ajar. Saya tak faham lah. Cuba Abadi terangkan Abadi. Saya masuk dakwah ni, dakwah itu biasanya nak amalkan amalan yang Tuhan ajar tu, ambil masa untuk dapat dunia tersebut. Macam mana nak yakinkan pada diri untuk sentiasa sabar dan dapat aku yakin. Jawapannya gini itu semua perlu hidayat daripada Allah. Allah saja yang memberi hidayat. Tetapi Allah tentukan syarat-syarat untuk dapat hidayat ni. Kan saya dah sebut akhir ayat 27 disambung ayat 28 surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang mukmin yang melakukan inabah kepadanya, iaitu yang ada 3 ciri: beriman kepada Allah, beramal saleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Iman, amal saleh ada.
Zikir sampai mutmainah. Banyakkanlah zikir. Ya. Siapa banyak zikir, hati mutmainah, insya-Allah mudah dapat hidayat, mudah dapat menerapkan apa yang kita pelajari. Boleh faham? Apa dia? Mestilah kita bersihkan diri kita zahir dan batin, melakukan taubat sehingga taubat kita ke tingkat inabah. Bila kita taubat kita sampai ke tingkat inabah, kita menjadi orang yang munibun ila Allah, barulah ketika itu mudah kita menerapkan ilmu yang kita pelajari. Dalam kuliah di mana yang saya dah terangkan ya, 3 jenis hamba Allah. Yang pertama abdun. Kalau jenis abdun ni memang susah lah. Hamba Allah saja. Allah waliul ladzina amanu. Allah adalah Tuhan yang melindungi, yang mengurus orang-orang beriman. Ini jadi hamba Allah, hamba saja, hamba Allah. Yang kedua, abdun taibun, hamba yang bertobat, yang bersih dari dosa-dosa zahir. Yang ketiganya abdun munibun. Kalau kita jadi abdun munibun ini, insya-Allah kita mudah dapat hidayat, mudah beramal. Cukuplah ya. Nampaknya dah tak ada soalan lain. Sekarang ni lah saja kesimpulannya. Pertama, hendaklah selalu renung-renungkan kalimah ilahun dan rabbun yang menjadi uluhiyah dan rububiyah. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah mesti mantap dalam diri seseorang. Dan ingat adab kita terhadap Allah, ingat namanya, ingat wujudnya, ingat uluhiyah dan rububiyahnya. Ini adab kita terhadap Allah setiap masa, malam dan siang. Coba bayangkan tuan-tuan, ya, kalau kita dah latih diri kita, ingat namanya, ingat wujudnya, ingat uluhiyah, rububiyahnya. Kita mati, mudah tak? Bekal kita baik tak? Tiket kita cukup bagus. Ini tiket untuk mati ya. Apa dia? Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat uluhiyah, keagungannya, dan ingat rububiyahnya, sifat-sifat kesempurnaannya. Kalau kita jaga adab ini, insya-Allah kita ada tiket kematian yang baik. Yang selalu saya sebut juga apa? First class. First class. Tiket first class untuk mati. Di setakat inilah untuk malam ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li ikhwanina wa li akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan shalihan mutaqabbala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an muta'abbid wa la masaqatin wa sabin wa la nas'inaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.